Barisan Nasional BN berikrar untuk terus membangunkan masyarakat India. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak memaklumkan kerajaan sentiasa berusaha memastikan pengagihan kekayaan negara dilakukan secara adil dan saksama serta bersifat inklusif kepada semua masyarakat. Jelas Najib selaku Perdana Menteri dan pengerusi BN, beliau bertanggungjawab mendengar pandangan dan cadangan dari semua parti komponen BN serta rakyat Malaysia mengenai kekurangan atau kelemahan yang perlu ditambah baik. Sebagai sebuah kerajaan, kita sentiasa mengusahakan untuk memastikan dasar-dasar negara kita yang ditunjangi oleh Barisan Nasional merupakan dasar-dasar yang lebih adil dan saksama, dan pengagihan kekayaan dan peluang dalam semua lapangan bersifat lebih inklusif supaya setiap kelompok masyarakat, tidak kira majoriti ataupun minoriti, tidak kira di wilayah mana sekalipun, akan merasakan bahawa di bawah kepimpinan Barisan Nasional, mereka boleh merasakan masa depan mereka itu lebih baik lagi. Tambahnya, ia merupakan sifat yang diamalkan selama 4.5 tahun dahulu. Usaha untuk menyelesaikan permasalahan kaum India telah dilakukan dan hasilnya sokongan kaum itu kepada BN semakin pulih. Najib berkata demikian ketika berucap merasmikan Perhimpunan Agung MIC ke-67 di Melaka. Dalam pada itu, Perdana Menteri turut menafikan bajet 2014 hanya memperuntukkan 0.08% daripada keseluruhan RM264 bilion kepada kaum India. Katanya, pelbagai peruntukan menerusi kementerian-kementerian seperti pembinaan perumahan untuk rakyat juga melibatkan kaum India.